Jadi saya rasa kamu semua sudah bersiap sedia, sudah membaca surat Rasul Paulus kepada umat di Filipi. Jadi hari ini kita akan memasuki surat inilah, tapi saya tidak akan membaca ayat demi ayat, tapi hanya memberikan sedikit penerangan tentang bagaimana surat kepada Filipi ini boleh menjadikan kita katekis yang selalu bersukacita, katekis yang gembira kerana kita dipilih oleh Allah dan digunakan demi kemuliaannya. Okey. Jadi kalau kita lihat gambar pertama ini ya, apa yang kita lihat? Kita lihat ini adalah pemandangan daripada kubur Yesus. Dan apabila batu kubur itu dialihkan, apa yang dilihat adalah salib Yesus. Jadi kehidupan kita juga sama. Kita kadang-kadang ada kesaliban, kita disalibkan. Kemudian menempuhi kewafatan. Kita juga harus mati kepada sikap ego, sikap mementingkan diri, supaya kita boleh keluar dengan cahaya Kristus. Itulah sukacita sebenarnya. Okey. Jadi apabila kita berkata tentang sukacita katekis, apa yang dimaksudkan adalah kita haruslah menjadi katekis yang bergembira dengan tugas yang telah diberikan kepada kita. Kita harus berfikir seperti para rasul. Apabila mereka pergi untuk mewartakan kabar baik, mereka merasa bangga sebab Yesus yang menghantar mereka. Setiap orang yang menjadi katekis atau pewarta atau penginjil, kita juga mesti merasa bangga sebab Tuhan tidak melihat kelemahan atau kekurangan kita. Tapi Tuhan hanya ingin menggunakan kebaikan kita untuk membawa kabar baik kepada orang lain, untuk membantu kita keluar daripada ruang keselesaan kita itu. Ada suatu cerita tentang seorang cikgu yang tua dan dia ingin melawat salah seorang daripada muridnya di kampung. Dan suatu hari bila dia pergi ke kampung itu, dia mendapati bahawa murid itu sudah berkahwin dan dia mempunyai satu lembu susu yang sudah tua. Dan pada malam itu dia tinggal bersama dengan pasangan ini dan dia melihat bahawa pasangan ini memang miskin. Jadi makanan malam mereka adalah susu lembu, keju, roti dengan air. Dan pada keesokan harinya, sarapan pagi pun sama. Susu, keju, roti dengan air. Dan apabila dia ingin keluar, guru tua itu memandang kepada pasangan ini dan beritahu muridnya, saya rasa lebih baik kamu sembelih saja lembu ini. Dan mereka pun merasa hairan, tetapi sebab mereka tidak boleh mengingkari perintah dia, jadi mereka pun selepas orang cikgu itu berangkat, dia pun sembelihlah. Dia sembelih lembu itu dan membawa lembu itu untuk dijual dagingnya di pasar. 2 tahun selepas itu, cikgu tua itu ingin melawat pasangan yang sama ini. Dan kali ini apabila dia datang, dia melihat bahawa pasangan ini sekarang mempunyai beberapa ekor lembu. Dan tanah yang berada di hadapan rumah mereka lebih tersusun dan mereka telah menanam sayur-sayur dan membuahkan hasil. Dan cikgu itu pun terperanjat, dia pergi tanya dengan pasangan itu, kenapa kamu tiba-tiba sekarang boleh jadi kaya? Dan mereka pun menjawab, apabila cikgu suruh kita untuk menyembelih lembu, saya pergi ke pasar untuk menjual dagingnya. Dan disitulah saya melihat dan berjumpa dengan orang-orang lain yang memberikan saya idea apa yang saya boleh lakukan. Mereka suruh saya untuk menggunakan tanah yang saya ada untuk menanam sayur-sayuran dan saya boleh jual. Dan kemudian mereka juga meminta saya untuk meneruskan untuk menjaga lembu juga. Jadi sekarang ini saya hidup dengan selesa. Terima kasih kerana kamu suruh saya menyembelih
atau membunuh lembu yang tua itu. Dan cikgu tua itu senyum dan berkata, sebab itulah saya suruh kamu menyembelih lembu itu. Lembu itu sebenarnya sudah menjadi suatu halangan bagi pertumbuhan kamu. Kamu tidak akan bertumbuh sehingga lembu itu masih berada dengan kamu sebab kamu sudah terlalu selesa dengan susu yang diberikannya. Jadi sebagai katekisa ini adalah satu cabaran yang besar untuk kita. Kadang-kadang kita terlalu selesa di dalam satu kelas atau mengajar topik yang sama sehingga kita tidak mau menceburi ke dalam kelas lain atau belajar perkara yang lain. Jadi untuk menjadi seorang katekis yang asyik, berminat untuk bertumbuh dalam iman dan juga menggunakan segala kebaikan dan kebolehan kita untuk maksimal, kita haruslah selalu jangan takut untuk mencuba sesuatu yang baru. Untuk berbuat ini kita perlu memulihkan iman dan menemui sukacita Tuhan. Di dalam situasi apapun, kita harus faham bahawa sukacita Tuhan memang berada di sana. Tetapi yang menjadi penghalang adalah minda kita, cara pemikiran kita. Kita masih berpegang kepada perkara yang lama. Jadi Paulus adalah rasul sukacita dan surat kepada umat di Filipi merupakan surat sukacita. Terdapat banyak ayat-ayat yang memberangsangkan dalam surat ini. Surat ini hanya 4 bab. Tetapi banyak ayat-ayat yang boleh memberikan kita perangsang atau motivasi. Jadi saya haraplah sekurang-kurangnya setiap orang harus memilih satu ayat yang kamu suka. Satu ayat yang akan kamu gunakan untuk mengekalkan sukacita di dalam Tuhan ini. Jadi di antara ayat-ayat ini bukan semuanya lah. Di antara ayat-ayat yang popular lah di dalam surat ini adalah Philippians bab 1 ayat 6. Aku yakin sepenuhnya, yaitu ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya pada hari Kristus Yesus. Kerana bagiku hidup adalah Yesus dan mati adalah keuntungan. Sebab kepada kamu dikaruniakan bukan sahaja untuk percaya kepada Kristus, melainkan juga untuk menderita untuk Dia. Malahan segala sesuatu kuanggap rugi kerana pengenalan akan Yesus Kristus Tuhanku lebih mulia dari segalanya. Bersukacitalah. Ini yang paling popular. Bersukacitalah sentiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga. Tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Dan damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebutkan kebajikan dan patut dipuji, fikirkanlah semuanya itu. Dan akhirnya apa yang kamu telah pelajari dan apa yang kamu telah terima dan apa yang telah kamu dengar dan apa yang kamu telah lihat padaku, lakukanlah itu. Jadi ini adalah sedikitlah daripada ayat-ayat yang menjadi popular di dalam surat ini. Okey. Jadi kita sebelum kita memulakan ayat buku ini atau surat ini, kita melihat siapakah Saul ini. Jadi Saul ini adalah seorang Farisi dan juga anti-Kristian. Jadi kita kena harus faham kenapa pewartaan Rasul itu ditolak oleh pemimpin Yahudi. Okey, masalahnya adalah dalam masa kalau kita membaca kisah para rasul semasa dia mewartakan tentang kebangkitan Yesus, mereka selalu akan menyalahkan pemimpin Yahudi, kepala imam, orang Farisi, orang-orang Saduki, kerana mereka bukan saja menolak Yesus dan ajaran dia, tetapi mereka juga membunuh Mesias. Jadi kalau setiap kali kamu mendengar bahawa kamulah yang bertanggungjawab untuk membunuh Mesias, kamu pun rasa marah. Jadi kemarahan mereka itu memang ada sebabnya.
Sebab mereka, para rasul ini, selalu mengatakan orang-orang pemimpinlah yang membunuh Yesus. Jadi ada 3 sebab kenapa orang Farisi dan ketua pemimpin tidak menerima Yesus. Yang pertama adalah Yesus bercakap dan melakukan pelayanan dengan menyamakan dirinya dengan Allah. Kita melihat ini terutamanya dalam Injil Yohanes. Kita melihat Yesus selalu melakukan kerja Bapanya. Dia akan kata sebelum Abraham ada, saya sudah ada. Saya wujud. 8:58. Dan Yohanes bab 10 ayat 30 Yesus berkata, saya dan Bapa adalah satu. Jadi Yesus memanggil Allah sebagai Bapa dan orang Yahudi tidak pernah memanggil Allah sebagai Bapa. Ini adalah salah satu daripada aspek kehidupan mereka. Mereka tidak memanggil Allah Bapa, tetapi orang Yahudi akan memanggil Allah sebagai Bapa mereka. Dia akan berkata bahawa Allah Bapa kita, Allah Bapa kami. Jadi dia selalu akan pergi. Itu Bapa itu siapa? Abraham, Ishak dan Yakub. Mereka adalah bapa-bapa orang Yahudi. Jadi mereka akan melihat atau memanggil Allah sebagai Bapa, Allah Bapa Abraham atau Bapa Ishak atau Bapa Yakub. Tetapi mereka tidak memanggil Allah sebagai Bapa. Ini salah satu daripada tuduhan yang serius sebab mereka tidak akan memanggil Allah sebagai Bapa. Hanya Yesus yang berbuat demikian. Yang kedua, Yesus melanggar kehendak hukum Taurat. Melakukan mukjizat pada hari Sabat, menyentuh orang mati, menyentuh orang kusta, dan juga dia melakukan banyak perkara lain yang tidak akan dilakukan oleh guru-guru orang Yahudi. Yang ini penting, kita harus tahu. Musa akan menerima hukum Taurat 10 hukum sahaja. Tetapi selepas pembuangan, apabila orang-orang Farisi semua akan kembali, mereka akan tambahkan hukum ini. Semuanya salah. Jadi daripada 10 dia akan menjadi 613 hukum. Dan 248 adalah hukum-hukum yang positif. Apa yang kita lakukan. Dan 365 adalah hukum-hukum yang negatif. Jangan buat ini, jangan buat itu. Semuanya adalah halangan. Okey, jadi kedua-dua ini adalah 613. Dan Yesus dikatakan tidak menuruti tradisi orang-orang Yahudi dan melanggar hukum Taurat. Jadi tidak boleh diterima. Dan yang ketiga juga adalah Yesus wafat di salib atau di pokok. Dan dalam buku Ulangan 21 ayat 23 yang tergantung ialah orang yang dikutuk Allah. Jadi sesiapa yang mati di salib atau di pokok dianggap sebagai seorang yang telah dikutuk oleh siapa? Oleh Allah sendiri. Jadi untuk orang-orang Yahudi memang mereka tidak boleh menerima. Sebab dalam buku Ulangan sudah tertulis, terkutuklah orang yang bergantung di atas salib. Jadi atas sebab-sebab ini mereka tidak boleh menerima. Dan Saul juga mempunyai cara fikiran yang sama juga. Okey? Jadi kehidupan Saul akan berubah. Jadi Saul ini adalah rakyat Roma. Kalau kita membaca, kita dikatakan bahawa Saul ini lahir di Tarsus. Jadi sejarah latar belakang Saul ini kita tidak ada di dalam Kisah Para Rasul. Ini adalah daripada tradisi ya. Mereka mengatakan bahawa Saul sebenarnya ibu bapa dia semuanya adalah orang Yahudi. Tetapi mereka pada masa itu telah berhijrah. Kita tidak tahu kenapa mereka pergi, tetapi daripada Israel mereka sudah pergi dan tinggal di Tarsus. Dan Tarsus pada masa itu adalah juga koloni Roma. Dan koloni Roma dan dia memberikan kewarganegaraan Roma kepada mereka yang suka, mereka yang Roma suka atau mereka yang membantu mereka atau mereka yang boleh membayar wang dan belilah. Jadi kita pun sama jugalah. Kadang-kadang ada yang nak datuk dan Tan Sri bayar wang dan beli kan sama. Jadi masa Saul pun sama juga. Jadi ibu bapa dia menggunakan salah satu daripada cara yang saya katakan tadi,
mereka sudah mendapatkan kewarganegaraan Roma. Jadi kewarganegaraan Roma ini memberikan mereka kebebasan untuk bergerak dan juga mempunyai banyak hak-hak istimewa. Jadi Saul ini mempunyai dua nama. Nama dia adalah Saul, mengikut tradisi orang Yahudi. Sebab Saul adalah raja pertama Israel daripada suku kaum Benjamin. Dan dia juga disebut sebagai Paulus. Paulus itu adalah nama Romania, nama Roman name. Jadi dia mempunyai dua nama. Jadi apabila kisah para rasul bab 13 ayat ke-9, kita melihat tiba-tiba dari Saul dia menjadi Paulus pula. Dia menjadi orang yang sekarang ini menggunakan nama Romanya untuk pewartaan. Salah satu daripada sebab juga adalah kerana dia ini orang Yahudi. Jadi mereka tidak mahu menggunakan apa yang mereka tahu tentang aktiviti atau kehidupannya sebagai seorang Yahudi sebagai benteng atau penghalang untuk pekerjaan atau misinya. Okey? Jadi apa yang berlaku adalah pertemuan dengan Yesus ketika dia pergi ke Damaskus atau Damsyik, itulah yang menjadi titik perubahan. Itulah yang telah menerangi hati dan jiwanya. Saul yang jatuh itu bukan saja menjadi buta, tetapi dia telah menerima penglihatan dan wahyu daripada Tuhan sendiri. Sebab itu dia selepas itu berubah dan menjadi saksi kepada kebangkitan Yesus. Apa yang dia selama ini melihat sebagai sesuatu yang membanggakan, dengan penerimaan Yesus, dia merasa bahawa segala-galanya adalah sampah atau memang tak berbaloi kalau dibandingkan dengan kehadiran Yesus. Jadi iman dia pun menjadi teguh semasa dia menghadapi kesengsaraan dan kesusahan yang datang. Banyak kesusahan yang akan ditempuhi oleh Paulus ini. Dan setiap kali dia merasa lemah semangat, apa yang menjadi obat adalah ayat atau perkataan dari Tuhan sendiri, daripada Yesus sendiri yang berkata kepadanya, cukuplah kasih kurniaku bagimu kerana kekuatanku menjadi sempurna dalam kelemahan. Ini adalah cerita Paulus. Inilah cara dia melayani Yesus. Okay? Jadi sekarang kita lihat latar belakang kepada kitab Filipi ini. Jadi kitab Filipi ini adalah surat yang ditulis oleh Paulus kepada jemaat di kota Filipi sewaktu dia berada di penjara di kota Roma, menunggu perbicaraan dia. Okay? Jadi surat ini juga dikenali sebagai surat bersukacita di tengah penderitaan. Okay? Sebab itu kita lihat dalam bab 16, kita lihat bagaimana sebenarnya untuk Paulus pergi ke Filipai. Filipai ini adalah warna ungu di sini. Warna ungu ini kita melihat ia adalah suatu panggilan. Mereka akan ada suatu panggilan untuk pergi ke Macedonia atau Greece, dan dia akan sampai di Filipi. Filipi menjadi tempat pertama gereja ditubuhkan di Greece atau di Eropah. Jadi ini adalah pergerakan Paulus dalam peta ini. Okay? Alright. Jadi Filipi adalah surat peribadi Paulus kepada orang di Filipi, surat kepada Filipi ini. Filipi terletak di utara Greece, dulu dipanggil sebagai Macedonia. Dan Philip kedua dari Macedon, bapa Alexander Agung, mengambil bandar air daripada Thrace. Thrace adalah kerajaan purba di sekitar tahun 357 atau 60. Okay, di sekitar zaman itulah. Jadi ia juga menjadi pusat komersial yang berkembang maju dan terletak di persimpangan antara Eropah dan Asia. Dalam kira-kira 50-an AD, Paulus, Silas, Timothy dan Lukas akan sampai dan mendarat di Filipi. Dan gereja di Filipi terdiri daripada kebanyakannya orang-orang kafir. Jadi itulah sebabnya dalam surat ini Paulus jarang menggunakan rujukan daripada perjanjian lama. Jarang, dia hanya sekali dua saja dia menggunakan rujukan kepada perjanjian lama, sebab orang-orang ini adalah orang-orang bukan Yahudi. Dan gereja Filipi juga telah menghantar hadiah dengan
Epaphroditus, salah seorang daripada pemimpin kepada Paulus, dan Paulus ingin mengucapkan terima kasih, ingin memberikan mereka inspirasi dan juga menulis tentang keadaan dia, bagaimana kehidupan dia di penjara Roma itu. Okey. Jadi sukacita. Jadi 4 bab ini setiap hari kita akan renungkan ya aspek yang berlainan pula. Dalam bab 1 ia adalah sukacita dalam penderitaan. Jadi dalam surat ini walaupun 4 bab saja, perkataan sukacita ini digunakan 16 kali. Banyak kali dia asyik memberi dorongan supaya mereka bersukacita. Jadi dalam pelayanan melayani Kristus, Paulus telah menghadapi kemiskinan yang luar biasa, kekayaan yang berlimpah, dan segala jenis pengalaman. Jadi apapun keadaan, Paulus belajar untuk berpuas hati, mencari sukacita sejati kerana Paulus memberikan tumpuan dan semua perhatian serta tenaganya untuk mengenali Kristus dan taat kepadanya. Jadi ini adalah titik permulaan. Siapakah yang mengisi hati kita? Apakah yang menjadi penarik kita di dalam kehidupan? Okey. Okey. Jadi Paulus bermula dengan ucapan syukur dan doa. Jadi seperti yang saya kata, sukacita dalam penderitaan. Bagaimana kita boleh bersukacita dalam penderitaan? Yang pertama adalah melalui ucapan syukur dan doa. Jadi untuk Paulus, setiap kali Paulus berdoa, dia berdoa dengan sukacita dan rasa syukur mengingati komuniti di Filipi. Dengan bantuan Paulus, mereka membantu dalam usaha Kristus. Orang-orang Filipi sanggup dan rela digunakan oleh Allah demi kehendaknya. Jadi kita juga harus berfikir, apabila orang lain mengingati kita, apakah yang akan muncul dalam fikiran mereka? Orang-orang yang kita melayani, kalau mereka fikirkan tentang kita, apakah yang akan mereka fikirkan tentang kita? Bukan sama ada baik atau tak baik, tetapi apakah yang kita tinggalkan di dalam hati mereka? Yang kedua, adakah kita akan diingat dengan sukacita oleh mereka? Adakah mereka akan merasa syukur? Setiap kali mereka ingat tentang saya, dia cakap syukurlah orang ini datang. Atau adakah kebaikan kita ini menguatkan orang lain? Untuk Paulus, komuniti Filipi adalah komuniti kegemarannya. Dia memang suka mereka, dia menyayangi mereka. Bukan sahaja sebab ini adalah komuniti pertama yang dia ditubuhkan di Eropah, tetapi komuniti ini banyak kurang masalah dia. Walaupun dia mempunyai struktur sosial dia bermajmuk, tetapi mereka boleh hidup sebagai suatu komuniti yang baik. Okay. Yang kedua, sukacita dalam penderitaan. Kita harus mengayati sumbangan orang lain. Apabila Paulus mengatakan bahawa orang-orang di Filipi berkongsi dalam pemberitaan Injil, dia merujuk kepada bantuan mereka dalam memberitakan firman Allah. Jadi mereka memberikan bantuan praktikal ketika Paulus berada di Filipi, dan kini memberikan bantuan keuangan ketika Paulus berada di penjara di Roma. Jadi setiap kali kita membantu para misionari katekis dalam penginjilan melalui doa, keakraban atau bantuan keuangan, kita menjadi rakan kongsi dalam tugas yang mereka lakukan itu. Jadi kita harus ingat, kita tidak boleh merasa bangga merayakan kewujudan gereja di suatu tempat. Kita tidak boleh katakan inilah gereja yang paling tua di Asia. Itu tak penting. Apa yang penting adalah berapa orangkah gereja yang paling tua ini, berapa orangkah yang dia telah hantar sebagai missionary. Berapa orangkah gereja ini sudah hantar sebagai katekis. Berapa orangkah hari ini menanamkan benih-benih iman Yesus di segala tempat yang mereka pergi. Itu yang kita harus bermegah. Jadi sebab itulah Filipi ini adalah suatu komuniti yang sangat dipuji oleh Paulus. Yang kedua adalah menghayati sumbangan orang lain.
supaya kita boleh bersukacita dalam penderitaan. Okay. Yang ketiga pula. Yang ketiga adalah pertumbuhan iman. Jadi selepas bersyukur dan menghayati mereka, Paulus seterusnya akan mengingatkan mereka bahawa Allah telah memulakan suatu pekerjaan yang baik dalam kita dan akan meneruskannya sepanjang hidup sehingga kita kembali kepadanya. Jadi apabila kita mendengar ayat ini, kita harus merasa cukup syukur, sebab Allah memandang kepada kita dengan penuh kasih sehingga dia mempercayai bahawa kita boleh membina kerajaan Allah. Fikirkan, Tuhan mempercayai kita boleh membina bukan kerajaan negara atau kerajaan tempatan, kerajaan Allah. Dan dia akan memastikan bahawa kerajaan ini dibina oleh kita. Jadi perjalanan iman yang mengubah kehidupan mereka akan terus mereka menikmati. Kita juga sama juga. Setiap kali ada perubahan, iman kita akan dicobai. Jadi dengan kehadiran Roh Kudus di dalam kita, kita dimungkinkan untuk menjadi serupa seperti Kristus setiap hari. Jadi Paulus menggambarkan proses pertumbuhan dan kematangan Kristiani yang bermula apabila kita menerima Yesus dan yang terus berlaku sehingga kedatangannya. Jadi semalam hari kelas pertama saya sudah jelaskan. Apakah itu katekesis? Katekesis adalah apa? Pertumbuhan iman bagi semua orang yang sudah baptis supaya mereka boleh menjadi matang dalam iman dalam Kristus dan juga mereka boleh meneruskan tugas yang Yesus berikan kepada mereka. Jadi ia adalah proses pertumbuhan dan kematangan. Jadi adakah kamu merasa bahwa kamu tidak membuat apa-apa kemajuan dalam kehidupan rohani kamu? Saya rasa di antara kita yang mendengar dan merenungi surat ini, ada yang akan rasa bahwa kita tidak membuat apa-apa kemajuan juga. Tetapi yang penting adalah kita harus menyadari kadang-kadang kita tidak boleh merasakan pertumbuhan iman. Hanya apabila krisis atau situasi yang susah datang, barulah kita akan sedar berapa kuat atau lemahnya iman kita itu. Okay? Jadi apabila Allah memulakan sesuatu projek, dia pasti menyelesaikannya. Bila kita merasa lemah, semangat, tidak lengkap atau tidak layak, ingatlah akan janji dan penyelenggaraan Allah. Jadi jangan biarkan keadaan sekarang merompak sukacita kita untuk mengetahui dan mendalami iman dalam Kristus. Okey. Yang keempat, jangan merantai Injil Kristus. Sukacita yang ketika kita menderita. Jadi apabila dikatakan Paulus dirantai, dia barangkali merujuk kepada pemenjaraannya di Roma. Bukan di Filipi, di Roma. Tapi dia menulis kepada mereka. Dan dalam ayat 13 dan 14 juga, Paulus bercakap tentang hukuman penjaranya sewaktu berada di Roma. Setiap kali Paulus berada di penjara, dia setia memberitakan Injil dia. Sebab itu, untuk Paulus, keadaan dia adalah untuk menggunakan segala situasi untuk memberikan satu contoh yang baik. Jadi kehidupan Paulus memberikan inspirasi kepada orang lain. Jadi inilah yang kadang-kadang kita suka tak suka, inilah juga apa yang dikehendaki oleh orang lain juga. Okey, kadang-kadang apabila ada sesuatu insiden, apabila pemandu kereta marah orang atau pukul kereta orang lain ia menjadi sesuatu yang viral sebab semua orang tidak boleh menerima sikap orang itu. Tapi walaupun orang itu marah hanya sebentar sahaja, tapi apa yang dia lakukan itu mendapat kritikan daripada semua lapisan masyarakat. Sebab itulah setiap kali kita juga kadang-kadang apabila kita merasa untuk melakukan sesuatu, kita haruslah berdiam diri sebentar dan melihat
apa yang Yesus cuba katakan kepadaku dalam situasi ini. Jadi Paulus setiap kali di penjara, dia menggunakannya sebagai masa untuk merenungkan hubungannya dengan Yesus. Yang kelima adalah solidarity, kesatuan, bersatu dengan umatnya. Jadi aku amat merindui kamu dengan kasih Kristus Yesus. Pernahkah kita merindukan seseorang atau ingin sangat untuk berkongsi pengalaman suka duka? Adakah kita mempunyai seorang katekis sebagai kawan baik? Ini penting jadi untuk melihat sama ada kamu ini berada di landasan yang betul, tanya diri kamu sendiri. Kalau kamu ini seorang katekis, siapakah kawan katekis kamu yang terbaik? Bukan untuk makan, minum, dan untuk buat kerja-kerja sosial. Bukan untuk itu. Lebih daripada itu adalah seorang yang kamu boleh berkongsikan isi hati kamu, dan dia juga boleh mencabar kamu. Dan yang paling penting adalah kamu juga boleh berkongsi idea atau teologi atau ajaran Yesus. Kamu tidak merasa malu atau takut untuk memberitahu dia apakah yang Yesus katakan kepadamu ketika kamu pergi dan melayani orang atau mengajar katekisme. Apakah yang berlaku kepada kamu? Kamu tidak rasa malu untuk berkongsi dengan orang itu. Kalau kamu mempunyai seorang katekis sebagai kawan baik atau seorang yang membantu kamu, pujilah Tuhan. Sebab ramai di antara kita kadang-kadang tak ada. Bila kita betul-betul nak tanya soalan, kita ada persoalan tentang beberapa perkara, kita tak tahu dengan siapa kita nak tanya. Sebab itu kita mesti ada seseorang yang kita boleh berkongsi. Okey. Jadi kasih dan perhatiannya kepada mereka bukan semata-mata berdasarkan pengalaman lalu, tetapi dari solidarity dengan orang-orang beriman yang tertarik dengan kasih Kristus. Jadi semua orang Kristus adalah sebahagian daripada keluarga Allah, dan dengan demikian bersama-sama berkongsi dalam kasih-Nya. Adakah kita merasakan kasih yang mendalam dan sama untuk saudara-saudari Kristian, rakan-rakan dan orang asing? Saya rasa ini masa COVID ini salah satu daripada kebaikannya adalah bagaimana orang membantu sesiapa yang memerlukan pertolongan. Ini bukan saja tugas kerajaan atau gereja, tugas setiap individu untuk menunjukkan belas kasihan kepada orang lain. Hari itu ada satu aktiviti salah satu daripada gereja di sini ada buat aktiviti di mana budak-budak katekisme atau kelas katekis itu mereka mengumpulkan dana dan kemudian mereka pergi dan memberikan bahan makanan atau bakul makanan kepada orang yang memerlukannya. Satu usaha yang baik, betul. Tetapi hanya guru-guru yang terlibat. Murid-murid tidak turut serta. Tapi saya fahamlah masa ini memang susah untuk pergi sebagai satu kelas. Tapi pada masa itu, ia dibenarkan untuk pergerakan sedikitlah. Jadi saya rasa mungkin lebih baik kalau setiap cikgu itu membawa sekurang-kurangnya seorang atau dua orang murid, supaya mereka pun boleh melihat keadaan itu, dan mereka pun boleh merasa bangga dan merasa sukacita bahawa mereka pun boleh buat sesuatu yang baik kepada orang lain. Jadi sikap membantu orang lain bukan hanya untuk orang dewasa, mesti dipupuk dari umur muda. Dari kecil lagi, kita harus mengajar anak-anak kita untuk mempunyai sifat prihatin kepada orang yang lain, tanpa mengira bahasa, bangsa atau agama mereka. Semuanya sama saja. Okay? Jadi biarkan kasih Kristus memberi motivasi untuk mengasihi orang Kristian lain dan juga orang di dunia ini, mengungkapkannya dalam tindakan kasih terhadap mereka. Jadi apa yang kita kata, kalau kita kata kita mengasihi orang lain, kita sebenarnya mengasihi Kristus sendiri. Okay? Yang keenam, bagaimana kita boleh bersuka cita dalam penderitaan? Doa.
cara terbaik untuk mempengaruhi seorang adalah dengan mendoakan baginya. Jadi saya sebagai padri ya, kegembiraan saya adalah apabila saya melawat umat yang sakit atau apabila saya pergi lawatan dan keluarga itu masih berdoa, saya akan berdiri di luar, saya tak akan masuk. Dan saya lebih rasa gembira kalau semasa mereka berdoa, saya mendengar bahawa si bapa itu mendoakan untuk isteri atau anak yang sakit, atau anak itu mendoakan supaya bapa boleh mendapat satu pekerjaan yang baik, atau ibu berdoakan untuk salah seorang daripada anak yang akan menduduki peperiksaan. Apabila ibu bapa anak-anak dalam suatu keluarga mendengar dengan telinga sendiri bahawa ibu bapa dan ahli keluarganya berdoa untuk mereka, ia akan mengubah tali perikatan di antara mereka. Ini betul saya cakap. Apabila kita di keluarga terutamanya, kita berdoa untuk orang lain, kadang-kadang apabila sesuatu berlaku, macam hari itu pun ramai orang yang hantar gambar-gambar tentang orang yang membunuh diri, menggantung diri atau membunuh diri ketika masa COVID ini. Dan dalam hati saya hanya satu perkara yang mengganggu fikiran saya. Semua orang ini sibuk untuk menghantar gambar yang menunjukkan seorang yang telah meninggal dunia. Tetapi sebagai seorang Kristian, adakah kita berdoakan untuk arwah dia atau untuk keluarga dia? Kalau kita berbuat itu, ia adalah lebih baik daripada menghantar gambar orang yang meninggal. Itu tak membantu. Apabila kita berdoa untuk arwah dan keluarga dia, itu membantu. Jadi doa Paulus untuk orang-orang di Filipi adalah supaya mereka apa? Disatukan dalam kasih. Dan kasih mereka semakin melimpah dalam pengetahuan dan pengertian atau pengamatan moral yang mendalam akan Kristus. Okay? Jadi kasih mereka bukanlah berdasarkan kepada perasaan semata, tetapi pada apa yang telah dilakukan oleh Kristus untuk mereka. Jadi bila kita bertumbuh dalam kasih Kristus, hati dan fikiran kita harus bertumbuh bersama. Jadi doa ini adalah sesuatu yang kita tidak boleh abaikan. Seperti kita merindukan untuk bercakap dengan kawan atau kepada orang yang kita kasihi, doa ini adalah meluangkan masa dengan Tuhan yang mengasihi kita. Tidak boleh digantikan dengan aktiviti lain. Harus mencari masa untuk bercakap dengan Tuhan yang menantikan kita. Yang ketujuh adalah pilihan yang betul. Jadi berdoa saja tak cukup untuk sukacita dalam penderitaan. Ini yang paling penting. Harus membuat pilihan yang betul. Jadi Paulus berdoa agar orang-orang beriman di Filipi dapat membezakan apa yang baik, yang benar atau salah, yang baik dan jahat, yang penting dan yang remeh-temeh. Jadi yang mana diperlukan, yang mana boleh ditinggalkan, harus membuat pilihan. Jadi kita perlu berdoa untuk pengertian moral, supaya kita dapat mengekalkan moral dan nilai-nilai Kristiani. Ramai orang yang saya tahu, yang kadang-kadang membuat keputusan yang susah. Hari itu ada saya berjumpa dengan seorang kawan. Mereka telah menetap di London untuk lebih 20 tahun. Jadi apabila usia suami dan isteri sudah mencecah lebih 60 tahun, mereka membuat keputusan untuk kembali ke Melaka. Jadi apabila saya berjumpa dengan mereka, saya pun hairan. Dan saya tanya kepada mereka, apa yang membuat kamu datang balik ke Melaka? Kamu sudah tinggal di London lebih 20 tahun. Kamu sudah sesuaikan diri kamu di negara lain. Kenapa kamu nak balik? Dan jawapan si isteri itu memang menyentuh saya. Memang saya rasa bangga dengan isteri dia. Isteri dia memberitahu saya, mak mertua dia sakit. Tak ada orang untuk menjaga dia. Dan walaupun suami dia mempunyai adik-beradik di Melaka, mereka tidak mahu menjaga mak mertua dia.
Jadi dia datang kembali ke Melaka dari London untuk menjaga mak mertua. Inilah yang dikatakan oleh Paulus sebagai buah-buah perbenaran. Buah-buah yang datang daripada hubungan yang benar dengan Allah. Kita boleh membuat keputusan yang untuk orang lain tidak berbaloi, tidak betul, tidak tepat, tetapi di mata Allah inilah keputusan yang paling baik. Sebab mak mertua dia memang memerlukan pertolongan. Jadi tidak ada cara lain untuk kita mendapatkan buah-buah keadilan ini melainkan melalui Kristus. Untuk melihat buah-buah Roh Kudus kita mestilah menunjukkannya. Sebab itu untuk mengetahui sama ada seorang Kristen yang baik atau mempunyai buah yang lebat, lihatlah cara kehidupan dia. Adakah dia lebih berprihatin, pendamai? Adakah dia lebih kasih sayang terhadap orang lain? Ini semua adalah buah-buah yang datang daripada Roh Kudus sendiri. Okey. Pilihan yang betul. Yang seterusnya, berita Paulus di penjara sudah semestinya merisaukan umat Filipi. Sebab itu dalam surat ini, bahagian awal Paulus bergembira. Dia menulis kepada mereka. Kemudian dia memberitahu dan memberikan inspirasi supaya mereka teruskan kegiatan aktiviti mereka dalam pewartaan Injil. Kemudian dia juga menuliskan kepada mereka dan memberitahu apakah perasaan dia ketika dia berada di penjara di Roma. Kita pun kebanyakan daripada kita lah, sekarang kita pun berada di dalam penjara COVID. Tidak boleh keluar. Tidak boleh buat suka hati. Kita dipenjarakan oleh COVID. Adakah pengalaman ini membantu kita atau membantutkan kita? Harus difikirkan. Saya tahu memang susah sebab kebanyakan daripada kita tidak selesa dengan tinggal di dalam rumah sahaja. Kita merasa lebih seronok untuk pergi berjumpa orang lain. Tetapi kali ini tidak boleh buat banyak perkara. Jadi pengalaman di penjara membuatkan ramai orang mengalami kepahitan hidup atau berputus asa. Tetapi bagi Paulus, dia melihat itu sebagai satu peluang untuk memberitakan Injil Kristus. Dengan mengubah situasi buruk menjadi yang baik, dia menjangkau pengawal istana yang mempunyai tentera Roma dan memberikan galakan kepada orang-orang Kristian yang takut akan penganiayaan. Jadi situasi yang berbeza dan berubah sudah semestinya mencabar dan melemahkan iman dan pendirian kita. Cara kita menangani krisis adalah akan menunjukkan tahap kekuatan iman. Jadi semua orang boleh berlutut, boleh berdoa rosari, buat semuanya dengan betul. Tetapi apabila krisis datang, apa yang mereka buat? Itulah yang akan menunjukkan betapa dekatnya mereka dengan Yesus atau berapa banyak Yesus yang hidup dan bereaksi di dalam kehidupan mereka. Jadi kasih dan kesetiaan kita kepada Yesus haruslah lebih kuat dan teguh daripada kesusahan yang kita hadapi. Ini saya tahu memang susah. Kalau kita tak cuba, ia akan terus kekal sebagai susah juga. Kita harus cuba setiap kali kita menempuh keadaan yang sulit, kita harus melihatnya dengan mata Yesus, dengan hati Yesus juga. Okey. Jadi bagaimanakah Paulus boleh berakhir di penjara Roma? Okey, jadi kita tahu misi Paulus ada 3 kali. Paulus akan pergi dan membuat pewartaan 3 kali. Jadi selepas kali ketiga, dia akan tahu, dia akan pergi ke Jerusalem dan orang akan tangkap dia. Dan itulah yang berlaku apabila dia kembali ke Jerusalem, orang Yahudi akan menangkap dan mereka ingin membunuhnya. Tetapi Paulus ini pandai, yang pintar, memang orang dia cekap. Dia tidak mau mati di Jerusalem. Walaupun dia berasa bangga untuk mati untuk Yesus, tetapi bukan di Jerusalem, dia ingin pergi ke Roma. Sebab dia warga negara Roma.
Oleh itu dia merayu kepada Kaisar. Dia ingin pergi dan bertemu dengan Kaisar atau Caesar, raja di Roma, untuk mendengarkan kesnya. Jadi tuduhan yang dilemparkan ke atas Paulus bukanlah kerana dia melanggar undang-undang sivil atau menghuru-harakan negara, tetapi kerana memberitakan kabar baik tentang kebangkitan Yesus dan nama Yesus. Itu saja yang dia lakukan. Jadi pada masa itu Roma tidak menganggap aktiviti Paulus sebagai satu tuduhan yang serius. Mereka memang tidak berminat. Tetapi pandangan tersebut kemudian berubah. Apabila Roma melihat bahawa orang-orang Kristian ini semakin bertambah dan mereka ini semakin menjadi kuat, mereka akan cuba untuk menghapuskan umat Kristian. Terutama sekali semasa Caesar Nero. Nero semua akan cuba untuk menghapuskan umat Kristian. Jadi ketika Paulus di penjara Roma, dia diberikan kebebasan untuk menerima pelawat, meneruskan penginjilan dan juga untuk menulis surat. Sebab mengapa? Sebab Roma pada masa itu tidak melihat Paulus sebagai suatu ancaman kepadanya. Okey. Jadi dalam Filipi 1:14 pula, kesaksian Paulus di penjara menjadi atau memberi perangsang kepada orang-orang Kristian yang lain. Setiap kali kita mempunyai peluang, kita harus menggunakannya. Jangan kita tunggu untuk orang meletakkan pentas, meletakkan mic, memanggil kita, baru kita nak menyediakan ucapan untuk bercakap tentang Yesus. Ini tidak akan berlaku. Kita harus mewartakan Yesus dengan kehidupan atau dengan Jadi seterusnya tidak mementingkan diri sendiri untuk mencapai sukacita dalam penderitaan. Paulus tidak mementingkan dirinya. Dia tahu bahawa ada yang memberitakan Injil untuk mencari nama baik dan mengambil kesempatan mencipta nama mereka sendiri ketika Paulus di penjara. Paulus bersukacita kerana Injil diberitakan tanpa melihat sama ada dengan niat yang baik atau tidak. Jadi aktiviti ini juga sekarang kita mengalami masalah yang sama. Jadi untuk setiap orang yang ingin menjadi seorang padri ke, brother ke, sister ke, kriteria yang paling penting dan utama adalah apakah niat mereka untuk menjadi seorang father, sister atau brother. Mereka akan berkata ini adalah suatu panggilan. Jadi ini saya cuba beri penjelasan sikit. Di dalam kehidupan kita, kita hanya mempunyai satu panggilan sahaja. Satu sahaja. Apakah panggilan itu? Panggilan menuju kekudusan. Apakah kekudusan sahajalah panggilan kita. Yang lain semua adalah cara kita bertumbuh dalam panggilan tersebut. Sebagai seorang yang sudah kahwin, atau seorang yang bujang, atau menjadi father ke, menjadi sister ke, semua aktiviti lain membantu kita dalam perjalanan kekudusan itu sahaja. Jadi untuk Paulus, dia ini walaupun dia merasakan ada yang mempunyai motif atau niat yang salah ketika melayani di gereja, tapi Paulus apa yang dia lihat adalah bukan niat mereka, tetapi bagaimana message walaupun daripada umat yang mempunyai niat yang tak baik masih boleh digunakan oleh Allah untuk membina kerajaan dia. Inilah kebaikan takwa agungan Allah kita. Walaupun message kabar baik daripada orang yang kita anggap pendosa, Allah boleh menanamkan benihnya di sana. Jadi kita pun harus merenungkan diri sendirilah. Kenapa kita ingin menjadi pembaca? Saya rasa kamu pun akan faham dan kamu pun akan bersetuju dengan saya. Adakah di paroki kamu, jangan terkejut saya tanya ini, adakah di paroki kamu setiap kali malam Paskah
malam Christmas, orang yang sama saja yang buat bacaan. Persembahan pun orang yang sama sahaja. Penyanyi pun, mazmur pun orang yang sama sahaja. Betul ke tak betul? Kamu semua senyum. Jadi betul lah saya cakap. Tetapi hanya seorang saja yang sama dan semuanya okey. Padri harus yang samalah. Jangan kita setiap kali perayaan inginkan padri yang berbeza pula. Tetapi untuk melihat orang yang sama untuk aktiviti yang sama setiap kali, saya hanya tanya satu soalan. Adakah ini menunjukkan pertumbuhan di dalam gereja itu? Kita harus renungkan. Mungkin kita yang terbaik, ya. Tetapi Tuhan bukan melihat hanya bakat kita. Tuhan juga lihat kerelaan kita, kesanggupan kita. Tuhan juga melihat bagaimana kita memberi peluang kepada orang lain untuk menunjukkan bakat dan memuliakan Allah. Jadi kita tidak seharusnya merasa terancam apabila salah seorang umat boleh melakukan sesuatu lebih baik daripada kita. Ini penting. Kalau kita mempunyai sikap cemburu dan dengki yang kita tidak melayani Allah, kita hanya mementingkan diri sendiri sahaja. Ini memang penting. Apa yang saya kata mungkin menyakitkan, tetapi lihatlah Paulus. Dia seorang yang cukup baik, banyak yang dia telah lakukan dan ajar, tetapi dia belajar untuk tidak mementingkan diri sendiri. Okey. Jadi seterusnya, ketaatan kepada Kristus. Jadi Paulus mempercayai bahawa doa umat dan kasih Kristus akan bekerja untuk pembebasan dia. Doa Paulus adalah apabila dia dibicarakan, dia dapat bersuara untuk Kristus tanpa perasaan takut atau malu. Sama ada melalui kehidupan atau kematian, Paulus ingin memuliakan Kristus. Bagi Paulus, kehidupan kini dan masa depannya hanya untuk dan bersama dengan Yesus. Okay? Dan dia juga merasa hidup dan mati untuk Yesus. Jadi bagi mereka yang tidak percaya kepada Allah, kehidupan di bumi adalah segalanya. Wang, populariti, kuasa, keseronokan, prestige. Dan pada masa ini salah satu daripada masalah yang paling mengancam keimanan dan pewartaan kita adalah sikap relativisme. Apakah itu relativisme? Relativisme bermakna saya percaya ini, saya betul. Kamu percaya itu, kamu pun betul. Ini satu cerita benar tapi bukan dari negara inilah. Ini berlaku di Amerika. Ada seorang budak yang belajar di universiti lah, budak perempuan. Jadi pada suatu hari dalam kelas moral mereka, dia diberikan suatu senarai soalan-soalan yang ditanya dia. Dan salah satu daripada soalan yang ditanya adalah kahwin sejenis. Adakah kamu bersetuju dengan orang yang mempunyai tarikan dan berkahwin dengan seks sejenis inilah? Jadi apabila mereka sudah habis dan keluar daripada dewan itu, salah satu daripada budak kawan perempuan itu tanya dengan dia, untuk jawapan kahwin sejenis ini, apakah yang kamu tulis? Dan perempuan ini menulis, saya tak setujulah, jadi saya menulis, saya rasa memang tidak patut. Kahwin sejenis ini kita tidak boleh memberikan dia atau memberikan atau mempromosikannya. Ia adalah sesuatu yang dilarang oleh Allah. Dan mereka berhenti bercakap tentang perkara itu dan pada malam itu sudah ada suatu perayaan di parti di rumah salah seorang daripada penuntut universiti dan kedua-dua mereka pun telah dijemput untuk menghadiri perayaan itu, hari jadi tersebut. Jadi pada masa perayaan hari jadi itulah apabila mereka berada di parti itu, budak yang bertanya soalan itu naik ke pentas, dia memegang mic, dia menunjukkan jarinya kepada perempuan ini dan berkata, budak ini hari ini menulis di dalam soalan yang ditanya tentang kahwin sejenis, dia berkata bahawa tidak patut diberikan, tidak boleh digalakkan. Mengapa dia boleh berkata begitu?
Dan perempuan ini pun merasa cemas dan dia merasa cukup tertekan. Jadi semua orang sekarang ini menumpukan perhatian kepadanya dan semuanya mengutuk dia. Apa ini? Kamu sepatutnya memberikan kebebasan. Kamu harus menghargai pilihan yang dibuat oleh orang lain. Jadi semua orang yang ada di situ, mereka mengutuk dia dan tendang dia keluar daripada parti hari jadi itu. Selepas itu, perempuan ini apa yang dia kata? Setiap kali orang bertanya tentang apa-apa perkara pun, dia berkata, untuk saya percaya bahawa perkahwinan adalah di antara lelaki dengan perempuan. Tetapi kalau kamu rasa kamu nak kahwin sejenis, itu pun betul. Untuk kamu betul. Jadi saya setujulah kalau kamu kahwin sejenis. Jadi daripada mendalami kepercayaan dan iman dia, apabila dia ditekan, dia mengambil langkah menyelamatkan diri. Tapi yang penting adalah selepas itu nasib baik apabila dia hampir kehilangan iman, rakan-rakan dia yang kenal dia, mereka pergi dan memujuk dia dan membawa dia ke gereja dan hari ini dia melayani di salah satu daripada gereja di Amerika. Ini kisah benar. Bagaimana tekanan daripada masyarakat kadang-kadang boleh menjejaskan kepercayaan kita. Dan kalau kita tidak mempunyai fokus yang betul, kita tidak akan hidup untuk Yesus, kita akan merasa takut untuk mati untuk Yesus. Itu untuk Paula, selepas dia berjumpa dan bertemu dengan Yesus, Yesus menjadi segala-galanya untuk dia. Bagiku hidup adalah Kristus. Ini adalah salah satu daripada ayat yang saya sendiri suka. Hidup adalah Kristus. Jadi bagi Paulus kematian adalah lebih baik daripada hidup kerana dalam kematian dia akan dibebaskan daripada masalah dunia dan dia akan melihat dan bersatu dengan Yesus. Tetapi untuk Paulus untuk terus hidup adalah satu pengorbanan yang lebih besar. Tetapi ia akan memberikan kebaikan kepada umat. Okey. Jadi adakah saya hidup dan melayani Kristus dengan bebas tanpa rasa takut akan hukuman dan kematian? Kebanyakan daripada kita memang kadang-kadang kita merasa takutlah. Kalau kamu takut sikit-sikit okeylah. Kamu ada dua ketakutan yang semula jadilah. Ini sumber kebanyakanlah 100% orang ada ketakutan ini. Dua ketakutan semula jadi. Dia cakap natural fear lah. Apakah kedua-duanya? Satu adalah takut untuk jatuh. Semua orang yang muda dan tua, kita akan ada perasaan takut untuk jatuh. Kita tidak mau jatuh. Kita mau berdiri saja. Yang kedua apa? Yang kedua adalah takut kepada kegelapan. Ini hanya orang-orang yang buta tidak mempunyai ketakutan ini. Semua orang lain akan mempunyai ketakutan dalam kegelapan. Yang ini dua sahajalah. Untuk jatuh dan untuk kegelapan. Yang lain kita mempelajarinya daripada kehidupan kita. Sebab itu kita selalu harus mempercayai bahawa Immanuel, Tuhan berserta kita. Untuk Paulus, Yesus bukan hanya berserta dia, tapi Yesus juga mati bersama dia, hidup bersama dia. Cukup, really lah, wonderful lah. Paulus ini pengalaman dia bersama Yesus cukup baik, cukup mendalam. Jadi kita juga harus berusaha supaya Yesus menjadi orang yang paling kita sayangi. Okey. Jadi untuk Paulus mempunyai erti kehidupan apabila dia melayani orang-orang Filipi dan yang lain. Hidupnya dia akan kata dia dicurahkan, diberikan kepada orang lain. Jadi kita juga memerlukan tujuan kehidupan yang memberikan makna kepada diri dan iman kita. Jadi pernahkah kamu tanya, apakah tujuan hidup kamu? Kenapa kamu masih hidup? Untuk membayar pinjaman yang kamu ambil, loan, untuk membayar pinjaman rumah. Itu bukan tujuan hidup. Untuk menjadi pramugara, itu pun bukan tujuan hidup. Apakah tujuan hidup kamu?
apa yang kamu akhirnya ingin melihat apabila tempoh hayat kita tamat. Jadi Paulus menggalakkan orang-orang beriman untuk bersatu supaya mereka teguh dalam satu roh, berjuang bersama dengan satu hati untuk iman berdasarkan Injil. Jadi betapa sedihlah, ini memang betul, betapa sedihnya melihat banyak masa dan usaha dibazirkan di gereja akibat pertengkaran dan persengketaan. Ada yang selalu betul, ada yang selalu salah. Kita selalu ada kes saja. Ini orang ini cakap, ini orang ini cakap, dia ini tanah datang gereja, ini merajuk pula, itu sudah larilah. Jadi kita kadang-kadang meluangkan terlalu banyak masa cuba untuk menyelesaikan masalah orang sehingga kita tidak mempunyai masa untuk penginjilan. Jadi kita hari ini memerlukan gereja yang berani untuk menangani krisis dalaman dan juga mengekalkan tujuan umum dalam melayani Kristus. Jadi setiap gereja yang bertumbuh mempunyai aktiviti utama mereka sebagai melayani dan mewartakan Yesus. Okay. Jadi Paulus juga menganggap ia suatu keistimewaan apabila menderita bagi Kristus. Okey, jadi penderitaan mempunyai 4 kekuatan. Yang pertama, ia menutup pandangan atau penglihatan kita dari keselesaan duniawi. Setiap kali kita menderita, kita tidak mengalami keselesaan. Ya, ia memberikan kita rasa sakit, tidak puas hati, atau ia akan mencabar kita. Okay, yang kedua, ia keluarkan orang-orang yang beriman cetek. Ini betul ya. Setiap kali ada masalah di gereja juga, orang-orang yang tidak mempunyai iman kuat akan keluar. Mereka akan tinggalkan gereja. Ini sudah berlaku, akan berlaku juga. Orang-orang yang cetek. Sebagai contoh saya berkata, ini masa-masa COVID sekarang ini ya, salah satu daripada persoalan yang asyik dibangkitkan adalah kebanyakan daripada umat tidak memasuki gereja selama 1,5 tahun. Jadi usul ini sudah dibincangkan, beberapa uskup pun sudah berkata pendirian mereka tentang hal ini. Jadi semuanya bersetuju dalam satu aspek sahaja. Jadi saya tanya kepada kamu, adakah mengikuti misa secara online mencukupi? Ramai yang kata mencukupi. Hanya segelintir yang kata tidak, kita masih ingin pergi ke gereja. Jadi semua uskup pun bersetuju yang paling penting sama ada mereka akan kembali ke gereja atau tidak kembali hanya ditentukan oleh kepercayaan dan penghayatan mereka ke atas Ekaristi. Kalau kita sedar mengakui dan menyayangi Yesus di dalam Ekaristi, kita akan kembali ke gereja. Kalau tidak, iman kita memang cetek, kita tidak akan kembali. Tapi ini secara umum, bukan untuk semualah. Saya tahulah ada yang tidak boleh datang ke gereja lah, yang sudah tua ke, yang sudah ada stroke ke, yang sudah kemalangan. Memang betul lah yang ini tak boleh datang lah. Tapi saya bercakap tentang orang yang boleh datang, tetapi mengambil keputusan untuk tidak datang. Hanya orang yang mempercayai, menyayangi kehadiran Yesus di Ekaristi, tubuh Kristus itu. Hanya orang ini yang akan kembali. Yang lain mungkin mereka akan tercicir. Okay? Jadi ia menguatkan setiap kali penderitaan berlaku, ia menguatkan iman orang-orang yang bertahan. Dan dia juga menjadi teladan untuk orang lain. Jadi ramai orang pada masa ini cuba menguatkan iman orang-orang lain. Sebab itu kadang-kadang saya pun sosial media saya rasa disalahgunakanlah. Kita sepatutnya memberi perwartaan tentang kabar baik. Tapi ramai di antara kita, katekis pun kadang-kadang kita menjadi ejen kabar palsu atau kabar tak baik. Itu yang kita sibuk hantar. Ada sesuatu yang tak betul di sini ya. Kita sama ada tak tahu yang mana betul ke, salah ke, atau kita tak tahu bagaimana nak gunakan phone. Kalau yang tak tahu nak gunakan phone, jangan asyik nak send saja. Tak payah send.
Yang tak baik jangan send kepada orang lain. Kalau ia boleh membuat orang itu takut, apa gunanya hantar kepada mereka? Jadi kita tidak sepatutnya berlari daripada penderitaan. Tetapi jangan kita menambahkan penderitaan orang lain. Ini teruk. Ini perbuatan yang teruk. Apabila kita menambahkan penderitaan atau menyusahkan orang lain. Jadi apabila kita menderita kerana iman, ia tidak bermakna bahawa kita telah melakukan sesuatu yang salah. Tetapi ia membuktikan bahawa kita setia. Kadang-kadang kita ini di jalan yang betul. Tapi hanya kita tak pasti sama ada kita betul ke tak. Okay? Jadi kita harus mempergunakan atau menggunakan penderitaan untuk membina kekuatan mental dan moral kita. Okay? Jadi sepanjang hidupnya, Paulus menderita kerana menyebarkan Injil. Seperti orang di Filipi, kita berada dalam konflik dengan mereka yang menghina pesan keselamatan Kristus. Jadi itulah kandungan dan erti bab pertama surat Rasul Paulus kepada Filipi. Di bahagian awal, dia bersyukur kepada Tuhan untuk orang-orang Filipi sebab dia sayang mereka. Dan setiap kali dia fikirkan tentang mereka, dia tersenyum. Dia suka cita sebab orang-orang ini melakukan apa yang Paulus kehendaki. Dan Paulus juga memberikan mereka motivasi supaya teruskan perjuangan mereka. Dan selepas itu, barulah dia berkata tentang keadaan dia di penjara. Dan bagaimana keadaan di penjara bukan menjadi benteng atau membantutkan pekerjaan dia, tetapi ia juga membantu untuk melakukan misi di tempat yang lain dengan cara yang lain. Dan akhirnya dia berkata bahawa segala-galanya yang dia menderita adalah kerana dia menyayangi Yesus. Dan untukku hidup adalah Yesus. Jadi marilah kita berkata ayat-ayat ini kepada kita juga setiap hari. Setiap kali kita bangun. Untuk saya hidup adalah Yesus. Hidup adalah bersama Yesus. Okay? Alright. Jadi itu sahaja untuk malam ini ya. Jadi sekarang ini adalah masa yang ditunggu-tunggu oleh kamu semua. Masa group sharing. Saya mendengar ini adalah masa yang paling menggembirakan kamu. Jadi hari ini kita boleh memberikan kamu masa yang lebih lama. Jadi tapi ya untuk renungan hari ini ya, saya mencabar kamu, bukan meminta. Saya cabar kamu untuk melihat dan merenungkan persoalan-persoalan ini ya dengan jujur, dengan setia, dengan benar. Bukan sebab kamu terpaksa share. Jadi saya hari ini beri kebenaran. Kalau kamu tidak mau kongsi tentang nombor soalan yang diberikan, kamu boleh kata soalan ini kamu tak payah kongsi. Okey? Yang pertama, apakah cabaran peribadi yang saya hadapi sekarang? Pada masa ini, apakah cabaran peribadi kamu yang paling serius? Adakah ia masalah keuangan, masalah moral, masalah perhubungan, masalah saiz kamu yang besar? Apakah masalah peribadi kamu yang kamu hadapi sekarang? Kalau kamu rasa bahawa ia sesuatu yang terlalu private atau personal lah, peribadi, tak payah kongsi. Tak payah kongsi. Yang kedua, adakah cabaran yang kamu lalui ini menguatkan, melemahkan atau melenyapkan iman kamu? Yang pertama adalah cabaran. Secara terus teranglah. Kamu berkata kepada diri kamu sendiri dan kepada Yesus. Yesus, inilah cabaran saya hari ini. Dan apabila kamu melihat cabaran itu, adakah ia menguatkan, melemahkan atau melenyapkan iman kamu? Yang ketiga, dalam situasi sedemikian, apakah yang saya lakukan untuk menguatkan lagi iman saya? Apakah langkah-langkah yang kamu buat? Walaupun kamu rasa kamu lemah atau kamu tidak mempunyai iman yang mencukupi, apakah yang kamu lakukan? Kalau kata lakukan apa-apa, kamu kata tak apalah, saya tak lakukan apa-apa saja. Okey? Dan yang keempat ini yang penting.
siapakah yang sentiasa doakan untuk saya? Sebagai katekis, kita tidak boleh berlari daripada berdoakan untuk semua student atau murid-murid yang Yesus berikan kepada kita. Yesus inginkan kita menjadikan anak-anak ini sebagai murid-murid Yesus. Jadi kita juga harus berdoakan untuk mereka. Jadi kamu fikirkanlah atau kamu renungkan, siapakah yang sentiasa doakan untuk kamu? Kalau ada lah. Kalau tak ada, kamu kata tak ada. Kalau kamu tak tahu, kata tak tahu. Tapi kalau kamu tahu, mak bapak kamu atau suami istri kamu atau anak-anak kamu selalu doakan untuk kamu, kamu boleh berkongsi kenapa dan bagaimana mereka berdoakan untuk kamu. Jadi 4 soalan, tapi soalan-soalan yang terlalu peribadi, personal. Jadi hari ini kamu mempunyai pilihan lah. Kamu nak kongsi yang mana, kamu kongsi ya. Tak payah paksa orang untuk kongsi semua yang saya tanya. Okey? Terima kasih ya. Jadi